Adakah ke? Salam kat WhatsApp jap. Black ke? Black banana. Setengah-setengah. Boleh buka ikon dua tak? Terusi aku yang berusaha mengharap kau tak setia. Sebab kata dengan saya dekat tu dengan tempat dia dekat gila. Dekat macam bagi rumah dia dengan rumah kita tu je. Macam rumah ni kan rumah dia kat Bombay kan. Dekat kita makan pejabat pos ni lah. Dia kata lepas tu dekat macam pergi pejabat pos dia daripada rumah kita. Macam rumah kita pergi Bombay tu. Pergi pejabat pos tu. Pergi tol? Pergi maksudnya daripada tol nak pergi ke tempat dia ni macam daripada rumah Bombay tu macam pergi ke pejabat pos. Tangan tangan macam tu. Kau sama macam X. Yes, you girl. You girl. YouTuber. Hai, salam. Hello. Hello, Vivian. Later from practice. Allahu Akbar. Waalaikumsalam Tiger. Siapa nak Ni homa, ni homa. Dia tengah bertetel lah jabah. Oh. Comel je adik tu. Ni adik aku. Sini yang sabar host cepat dan pantas. Aku visi hitam. Aduh. Pak dia tak faham mana Ada nanti kena kerja balik. Lepas tu Exit left to exit 215 behind. aku tak boleh tengok dulu lah. Kejap lagi lah sebab lagi terlepas tempat sekarang. Hai cheer Ianga. Nampak tak bawah ada tekan lepas tu type? Ada? Weh, ni aku type balik check kat korang. Macam nak tak stiker? Apa taraf nampak? Buat stiker B. Macam mana nak buat stiker Kina? Stay to the left to Nila and B. Baby you nak tanya, hai awak nak tanya boleh? Boleh, tanyalah. Aina nak tanya mana? Nak tanya apa, tanyalah. Itulah nama IG tapi nak tanya apa, tanyalah. Tapi tak tahu nak buat stiker. Kita bengong sikit. Kita kan bengong sikit, kita dah bengong bangun lah. Sebab dah 17 18. Thank you.
I say, oh my god, I see the way you shine. Stay to the left in the Aku pun tak ingat nanti. Kau carilah. Okay. Hai sayang, dah lama tak live banyak. Bukan banyak lupa, benda lain ingat. Tapi sebab banyak sangat dah berubah. Dulu kan lain, dulu mana ada nak letak stiker-stiker pun tak ada. second exit. Thank you. Mashi. Thank you. Ayi. Thank you. At the roundabout, take the second exit. Thank you. Tayar dah. Aku terima. Thank you, Mashi, Mam. Thank you, Mimpi. Mimpi indah. Bicara ku rela. Jika ku mengasihi sehingga aku tiada. Macam sayang je nak live. Thank you, Mashi, Aye. Thank you, Aye. Thank you, Mashi. Thank you, Mashi. Aren main tembak-tembak ke? Bukan, dia main-main baling-baling tab. Orang sawit itulah awak dapat gaji. Hi friends, hi. Apa orang sawit kita dapat gaji abang? Betul orang sawit. Sawer dong, sawer. Sawer lah lagi. Aku kasih bila. Ayo. Sawer lah lagi. In 300 meters, turn left. Di rating ke tu. Tak nak pergi hantar anak Kinah balik. Nanti dia dari sawer tu kau dapat. Atas ada first star kan. Sawer dapat gaji lumayan. Wow, ya ke black banana. Hi friend, love you. Hi Abah. In 800 meters, turn right. Yelah. Wow, tu apa? Tu bukan sawer kan? Apa? Banyak star, banyaklah dapat. Ya, wow. Dengan siapa tu sebelah? Dengan my jodoh. 800 meters, turn right. Kita kena dalam ni. Ya, sebab I nak bagi question. Jauh kan? Maju ke depan. Hilang. Macam nak kena nilai kan? Mana dia kena dalam tu. Banyak dah dan assalamualaikum. Waalaikumsalam awak. Turn right on Salam. 59 Montia Buckwood Center. Selamat tengah hari. Hai Kim. Itulah dah lama tak live kan? Dah lama sangat. Jauh sangat ke? Bapak lah abang. Berapa jam? 30 minit? Bapak lah. Dia kena dalam. Oh, sebab luar tadi kan jam. Aduh, sakit tangan. Dia ada kerja lah. Dia banyak job. Marian, duduk lagi. Diam, Marian. Dah pandai dah. Nak makan roti tea. Nak makan tea. Right on 59 Montia Buckwood Center. Jangan bagi roti lah. Roti baru.